Menggunakan gambar bogel dan seksi serta video sendiri antara cara digunakan seorang janda anak tiga mempromosikan khidmat pelacuran kepada lelaki hidung belang di aplikasi WeChat. Malah suspek berusia 40 tahun itu mampu meraih pendapatan kasar antara RM5,000 hingga RM7,000 sebulan dengan bayaran khidmat ditetapkan berdasarkan pakej yang disediakan. Bagaimanapun, kegiatan suspek terbongkar selepas dia ditahan sepasukan pegawai dan anggota bahagian kongsi gelap judi dan maksiat di tujuh pejabat polis kontinjen Terengganu kira-kira jam 11.15 malam di sebuah hotel pada Ahad. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Terengganu, Assistant Commissioner Fazli Syam Abdul Majid berkata, wanita terbabit dikatakan mempromosikan perkhidmatannya melalui WeChat dengan bayaran antara RM200 hingga RM250 yang mana pelanggan perlu membuat bayaran pendahuluan terlebih dahulu secara atas talian. Katanya baki bayaran akan dilunaskan pelanggan di dalam bilik sebelum mengadakan hubungan seks dan suspek mencari pelanggan dengan bergerak sendiri menaiki bas ke seluruh semenanjung Malaysia kecuali Perlis.